Jabatan Pesakit Luar Hospital Pulau Pinang terpaksa ditutup untuk sementara waktu susulan peningkatan pesakit COVID-19 ke Jabatan Kecemasan dan Trauma serta kemasukan ke ward. Jabatan Kesihatan Negeri Pulau Pinang dalam satu kenyataan berkata Jabatan Pesakit Luar terpaksa diubah suai menjadi ward pemerhatian dan rawatan awal pesakit COVID-19. Bagaimanapun, klinik-klinik kesihatan di daerah timur laut telah pun bersedia untuk menerima pesakit-pesakit luar dengan bantuan pegawai-pegawai perubatan Jabatan Pesakit Luar Hospital. Pihak Hospital Pulau Pinang juga akan menyediakan kaunter khas untuk membantu menyediakan surat rujukan mengikut tarikh temujanji secara teratur bagi pesakit tetap jabatan berkenaan. Kaunter berkenaan akan dibuka di Pusat Sumber Pendidikan Kesihatan di tingkat 1 Kompleks Rawatan Harian ECC dan sebarang pertanyaan lanjut orang awam boleh menghubungi talian 04-222-5778. Mula selanjut, KKM berkata kaunter berikut akan dibuka untuk membuat saringan dan rujukan selanjutnya bagi pesakit yang datang secara walk-in. Tambah KKM, Jabatan Kecemasan dan Trauma klinik-klinik pakar yang lain, perkhidmatan farmasi, radiologi dan makmal masih dibuka seperti biasa. Hospital Pulau Pinang juga memohon agar orang awam sentiasa mematuhi prosedur operasi standard SOP terutamanya apabila berurusan di hospital.